Lembaga Kenaf dan Tembakau Negara LKTN menjalin kerjasama dengan Perbadanan Pembangunan Pertanian Negeri Perak PPPNP dalam usaha membangunkan tanaman kenaf di negeri itu. Projek perintis yang dibangunkan di kawasan seluas 140 hektar di ladang kelapa sawit seluas 563 hektar. Menurut Menteri Perusahaan, Perladangan dan Komoditi, Dato' Dr. Muhammad Khairuddin Aman Razali, projek integrasi pertama itu akan dilaksanakan dalam tempoh 2 tahun dengan penglibatan 70 pekebun kecil. Dan untuk itu kita peruntukkan perbelanjaan dalam bentuk insentif tunai, insentif dalam bentuk pelbagai bajet dan sebagainya sebanyak RM2,385 sehektar untuk setiap peserta. Dan kita harap dengan projek ini kita mampu menjana pendapatan kepada pada peserta sebanyak RM4,000 untuk satu musim selama 4 bulan. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Ladang Kenaf Perbadanan Pembangunan Pertanian Negeri Perak PPPNP di Ladang Gugusan Lambur Bota. Pada majlis itu, seramai 5 peserta program Ladang Rakyat Kenaf PPPNP menerima watikah pelantikan. Perkembangan